mula-mula kita siapkan batang pisang. Nak tengok dia masih tough ke ataupun bengkok ataupun longgar ataupun apa semua tu, kita kena tengok. Kita mula-mula kita tikamkan dia ke batang pisang. Tengok dia punya masih, kalau ada patah ke ada apa semua dia patah. Kita tikam. Bismillahirrahmanirrahim. Cubakan dia lagi. Batang pisang ni lagi keras pada peha ya, lagi keras pada dada. Kalau ini dia boleh tembus, jadi dada tu, perut tu agaknya tak susah lah dia nak tembus. Tengok ya, ni kita dengan keris kita ni dengan batang pisang, tusuk berkali-kali ya. Kemudian lepas itu kita bersihkan daripada segala air-air batang pisang ini, tuan-tuan sekalian ya. Kita bersihkan. Kemudian kita nak bersihkan dia, kita pakai arang. Kenapa arang? Ini sebagai abrasif dia. Abrasif, kertas pasir dia. Kita arangkan dia seluruhnya ni kita arangkan dia. Tadi kita ingat dia kalau nak buka keris, buka semua. Nak tengok ke, pinjam orang ke, minta izin tuan punya dahulu. Macam kita belajar weapon, revolver tu tidak dikeluarkan kecuali untuk nak menembak. Maka keris juga tidak dikeluarkan kecuali untuk nak menikam. Maka minta izin sama tuan punya dahulu ya. Jadi keluarkan semua. Kemudian kita arangkan dia, jangan sampai potong matanya, nanti rosak ya. Jadi kita arangkan dia, ratakan dia, arangkan dia. Ini sebagai kertas pasirnya, keluarkan segala daki-dakinya. Nak pakai kertas pasir boleh, nak pakai apa pun boleh. Ini tolong tepikan ini. Gedeboknya jangan kat dalamnya, tak usah. Boleh taruh luar, terima kasih lah. Begitu ya. Dan kita arangkan dia semua. Minta maaf kalau ada tuan-tuan yang lebih mahir dalam pekerjaan ini, nak tegur kita ke, nak tambahkan sikit pengetahuan ke, nak share ke, boleh, silakan. Lagi alu-alukan kita semua knowledge, sharing of knowledge. Jadi kita share sama-sama, kita bikin, ini namanya metal treatment, weapon maintenance. Semua sudu garpu pun nak kena jaga, pisau dapur pun nak kena jaga, takkan keris kita tak jaga, barang lama, mahal pulanya, susah nak dapat. Dah arangkan dia semua rata-rata, maka kita bersihkan pula dengan limau nipis, suka tingkau. Nak pakai sabun pun boleh, nak pakai asid ke pun boleh, tapi ini barang lama, pakai cara lama, murah dan mudah. Kemudian maka kita limaukan dia ni dengan maksud kenapa? Hendak menghilangkan segala kotoran-kotorannya tadi. Tadi dah pakai arang, maka kita limaukan dia. Tak maaf ya kalau cara saya ada tak betul ke, atau cara pemegangnya tak betul ke, memang kita bukan ahli. Ini setakat nak berkongsi apa yang ada pada kita. Tengok punya tajam ya. Kulit limau kena saja terhiris. Tengok. Tuan-tuan boleh lihat dia tadi kotor, sekarang dah tengok dah terus nampak putihnya. Putih tadi, yang belakang ni masih hitam ya. Banding dengan yang belum bikin, tengok ya. Ini dah mula nampak putihnya, yang ni masih. Nanti kita tengok ya kilatnya. Kita limaukan dia semua. Tidak susah bikinnya, tak sampai 10 minit pun. Ada jampi tak tuan-tuan sekalian? Ada seru tak? Ada nampak mana-mana jin masuk tak? Tak ada kan? Jangan buat cerita. Orang Melayu tak ada sikit aja. Ni menyeru lah ni. Ni memuja lah ni. Ada unsur-unsur kurafat, unsur-unsur jin. Tak baik seuzan begitu. Berdosa. Yang melakukan ni semua oleh ulama, orang-orang jiwa kesatria, orang-orang jiwa tanggungjawab pada agama. Tak boleh kita cakap sembarang-sembarang dengan mereka, mendosa. Jadi sambil kita limaukan dia ni, sambil kita perahkan limaunya tu, jadi airnya keluar. Buat begini. Kemudian dah lepas ini, kita bersihkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok sekali hitam-hitamnya semua keluar, arangnya tadi ya. Jadi arang tu sebagai kertas pasir dia, sebagai abrasif dia. Tengok cantik kali warnanya.
Tak bulan Muharram pun boleh buat, tak ada masalah. Semua itu orang kita punya kebiasaan kerana mereka junjung syarak ya. Bulan Muharram ni bulan tak ada perang, jadi lepas bulan Muharram mungkin nak dipakai. Dah mereka dah begini, tuan-tuan sekalian, dah bersihkan daripada segalanya ini. Sekarang kita nak ganggang. Kenapa ganggang? To heat up the metal, dan supaya air-air yang limau yang tadi, sebab besi keris ni adalah dia porous ya. Dia memang buatan itu, kalau kita tengok dia ada lubang-lubang tu, dia ada roma dia. Itu yang kalau tikam tu angin ikut masuk, orang pedihnya bisanya tu sangat-sangat. Dia bukan satu jenis besi, dia bukan beli besi ambil pada workshop. Dia besi daripada gunung, dia ambil daripada one iron ore. Lepas tu dia ada 2 beradik, ada 3 beradik, yang ada 1 beradik. Kenapa seketul besi tu dia boleh buat 2 keris? Sebab itu sebut 2 beradik. 2 beradik. Jadi dia porous ya. Jadi tadi air limau tu takut masuk ke dalam boleh karat. Maka dikeringkan dengan ganggang dan juga dengan toughen the metal dengan apa? Dengan di heat upkan. Sebab metal kalau kita heat upkan, dia akan kembali tough. Dia akan kembali tough balik semula besi ni ya. Kita bersihkan dia. Jangan sampai ada kotor-kotornya lagi tadi, kita bersihkan sekali. Kemudian kita ganggang dia. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok ya, saya tak pakai setanggi pun, tak pakai kemenyan pun, pasal kita bulan puasa makruh. Jadi yang dimaksudkan tu bukan asapnya, yang dimaksudkanlah hangatnya. Jadi kalau kita tak bulan puasa, kita ganggang gini, kita ganggang dengan pasang gaharu, pasang apa, jadi sambil kita ganggang, wangi baunya, keris kita pun bau wangi. Untuk itu saja. Bukan untuk apa, ada semangat, ada apa semua. Nanti kita dah bacakan ayat Quran semua. Kalau umpamanya setengah-setengah orang dulu kerisnya ada diisi, kita bilang ya memang kita isi dengan ayat Quran. Ini dah mula hangat ya. Jadi apabila kita dah hangatkan dia, jadi air limau yang berada di dalam roma-roma dia tu semua tadi kering. Ini ganggangnya biar sampai hangat gitu ya, biar sampai dapat rasa kepanasan besinya. Tidak sampai panas gitu sangat, tapi dapat rasa kehangatannya. Jadi segala air limau yang di dalamnya tu tadi boleh kering ya. Tengok, mudah aja caranya. Hanya tempat bara dan keris dia di ganggang atasnya ini, tengok dah hangat, dah treat dah dia, dah kembali tough dia. Dah kembali tough besinya. Hangat kerisnya ni, hangat. Cuba rasa pegang, ada hangat. Hangat dah mula rasa hangat. Dia tak payah sampai sangat panas. Janji ada kehangatan dia tu cukuplah. Ulama yang ajar kita semua sama ya. Jawa, Banjar, Bugis, semua dalam rumpun Melayu, Fatani, kita semua sama. Penjajah yang asing-asingkan kita, yang pecah-pecahkan kita. Tak apalah, sekarang kita memang dah jadi nama negeri Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Tapi bangsa kita tetap satu, agama kita satu, tauhid kita satu, syariat kita satu. Alangkan kita ada kalau dalam Indonesia, ada Jakarta, ada Sumatera, ada Sulawesi, wah meriah. Kita di sini ada Kedah, ada Pahang, ada Terengganu, meriah. Bayangkan, lebih meriah kalau ada bersama kita Palembang, ada bersama dengan kita Siak, ada bersama kita Daik, lebih meriah lagi. Alhamdulillah, meriah kalau ada bersama dengan kita Jogja, meriah kalau ada bersama dengan kita Solo, lebih meriah lagi, lebih meriah lagi. Kita kongsi syariat bersama, kongsi adat dan budaya bersama, kita kongsi susah payah bersama ratusan tahun. Pentadbiran negara kita junjung, kita hormati negara masing-masing, undang-undang masing-masing. Tapi bangsa kita, kesatuan kita, tetap kita satu, tetap kita sama. Lihat tuan-tuan sekalian, pedang-pedang yang ada depan mata saya ini semua, pedang dan keris semua tu daripada beraneka jenis negeri dan negara. Orang berikan kepada saya. Dan ada mata anak panah pun ada di sini juga. Jadi kalau tuan-tuan nak bikin, sebagusnya satu. Tetapi kalau banyak macam begini, kita tak sanggup. Kita dah bersihkan proses ganggang semua tu memang kena satu-satu. Tetapi kita baca ayatnya tu, tengok dah kering dah. Dah kering, dah panas, dah kering. Warnanya pun dah cantik.
Maka apa kita bacanya tu, sebab kita akan baca ayat 25 daripada surah Al-Hadid, kita akan baca sebanyak 40 kali, kan banyak. Kalau sanggup satu-satu, sebab itu orang dulu kalau bikin nanti rumahnya berasap, apa kerisnya banyak, parangnya banyak, jadi mereka bikin lepas satu, mereka bikin satu-satu, mereka bikin. Kalau kita tak sanggup, kita dah bikin proses pembersihan ni semua, kita letakkan semua, kita bacalah ayat 40 kali untuk ke semua-semua senjata kita. Masuk toilet ada bacanya, dengar guruh ada bacanya, nak tidur ada bacanya, nak makan ada bacanya. Maka pada senjata ini juga ada bacanya, besi, iaitu apa? Dia memelihara kita, menjaga nyawa kita. Maka kita baca, dan dengan kita baca dia, jangan sampai kita pula menyalahgunakan dia. Bukan agama kita mengajar untuk menyalahgunakan senjata-senjata ini. Bukan agama kita mengajar kita. Setengah-setengah orang dia berikan saya keris-keris pusaka ini sebab peninggalan tertentu. Kerana apa? Kerana dia bilang, insya-Allah kami yakin anda tidak akan menyalahgunakan benda ini. Bukan pakai untuk mengamuk, bukan pakai untuk apa semua. Ya, dah begini. Sekarang kita bacakan dia ayat. Kita bacakan dia ayat daripada surah Al-Hadid ayat 25. Ini saya buka pedang-pedang dan kerisnya semuanya untuk kita bacakan. Di sini saya bacakan 3 kali saja, nanti tuan-tuan sambung sendiri ya. Lepas itu kita bikin maksud ya, saya bacakan dulu ya. Laqad a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyakuman nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Artinya, sungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami dengan membawa bukti-bukti yang nyata, dan telah kami turunkan bersama mereka Alkitab dan neraca keadilan, supaya manusia dapat melaksanakan keadilan, hatta dengan menggunakan senjata sekali melaksanakan keadilan ya. Dan kami ciptakan besi yang padanya terdapat kekuatan yang hebat dan berbagai manfaat bagi manusia, supaya mereka mempergunakan besi itu, dan supaya Allah mengetahui siapa yang menolong agamanya dengan besi ini dan rasul-rasulnya. Padahal Allah Ta'ala tidak dilihatnya. Sungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Perkasa. Jadi ini semua kerana tauhid kita buat benda ini. Kerana kita beriman Allah turunkan dia dan ada manfaat. Kita gunakan untuk agama Allah, untuk menegakkan syariat Allah. Termasuk apabila saya cakap menegakkan agama Allah, syariat Allah, termasuk menjaga keamanan walau dengan bangsa asing sekalipun, untuk menjaga nyawa mereka sekalipun. Sebab bukan Islam membunuh bangsa asing ya, bukan. Untuk menjaga, jangan salah artikan bahawa kami mengajar ini untuk siap-siap nak melakukan penganiayaan, tidak ya. Untuk keselamatan hatta haiwan pun kita akan pelihara, akan tegakkan keadilan ya. Jadi ini hari saya baca 3 saja dahulu, nanti tuan-tuan bolehlah sambung baca sendiri ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyakuman nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyakuman nasa bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyakuman nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib innallaha qawiyyun aziz. Baca selama 40 kali, sebanyak 40 kali tuan-tuan sekalian ya. Kemudian lepas daripada itu kita bolehlah minyakkan dia. Kalau tuan-tuan ada pakai minyak mesin lebih baik ya. Kalau ada apa-apa minyak besi yang orang pakai dekat workshop tu lebih bagus ya. Saya tak ada, saya pakai sedikit minyak zaitun.
tipis kita letakkan dia biar dia tidak karat, biar dia cantik berkilat. Hati-hati jangan sampai terhiris jari ya, nanti berdarah. Cuba tuan-tuan lihat ya amalan daripada alim-alim ulama kita. Ada puja tak? Ada saya seru mana wahai semangat minyak, wahai semangat limau dan juga semangat arang, bersatulah engkau dengan semangat besi. Itu macam apa, bujang lapuk. Ada? Tak ada. Kita semua dengan ayat Quran kita baca, dengan buatan pembersihan semua tu kita buat, kita lakukan ya. Kita bersihkan. Tak maaf tadi saya bersihkan belum bersih sangat, masih ada kotornya lagi ya, masih ada bekas-bekas arangnya. Kita lakukan dengan baik, dengan bersih. Sekejap ya, saya bilaskan lagi. Sikit aja taruh minyak, tak payah banyak-banyak. Kemudian keris kita ni sebelum kita tutup, kita syahadatkan dia. Kita syahadatkan dia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemudian kita simpan keris kita, simpan baik-baik. Dan orang Melayu suka bungkus dengan kain kuning. Kenapa kain kuning? Tak ada apa-apa. Nak kain kuning boleh, nak kain oranye pun boleh, nak kain purple pun boleh, nak kain polkadot pun boleh. Tapi kenapa? Sebab kuning tu warna diraja. Jadi dengan kita pakai keris ini dengan niat apa tahu? Membantu raja, dengan niat apa, memuliakan tuanku, dengan niat titah tuanku, dengan titah tuanku. Jadi ini keris ni adalah dipakai untuk apa? Untuk membantu raja, untuk khidmat dengan raja, untuk khidmat dengan pemerintahan. Bukan untuk sembarangan. Jadi kita tengok itu, dan kuning tu warna keramat, bagi orang Melayu bilang raja-raja, wali-wali. Jadi bermakna tidak kita sembarang lah. Nak taruh gambar kartun-kartun pun boleh, tapi tak kenalah kita pakai warna diraja. Bermakna tidak aku pakai kecuali kerana urusan aku, dan untuk urusan wali-wali agama Allah Ta'ala. Itu kering, ini keris ya. Dan lepas kita syahadat itu, begitulah kita simpan dia dengan baik ya. Keris kita letakkan dia tempat yang baik ya. Sekian tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.